Baik, kita mulakan pelajaran hadis kalimah thayyib. Hari ini kita masuk hadis yang ke-176, muka surat 82. Baik, catatkan makna terus. Hadis 176 dari Nabi SAW. Dari Nabi SAW, ia bersabda, apabila mengahwini oleh seseorang kamu akan seorang perempuan atau membeli hamba, maka hendaklah ia katakan, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan kebaikannya, dan kebaikan apa yang engkau telah ciptakan dia, apa yang telah engkau ciptakan dia ke atasnya, dan aku berlindung denganmu daripada kejahatannya dan kejahatan apa yang telah engkau ciptakan dia ke atasnya. Dan apabila ia membeli akan unta, maka hendaklah ia pegang di hujung kelasnya, bracket tali ras, ya. Dan hendaklah ia katakan seumpama itu. Nokta. Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah. Baik, sama semula, ya. Kita masih dalam babun atau kitabun nikah atau babun nikah, iaitu berkaitan dengan hal nikah. Salah satu daripada doa untuk pengantin baru, hadis 172, ya, kita boleh lafazkan pada pengantin baru, dan kita boleh, ya, kalau orang yang baca doa, bacakan sekali doa untuk pengantin baru. Kalau kita bagi hadiah pun untuk pengantin baru,
tuliskanlah doa ini pada hadis 172. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Allah memberkati bagi engkau dan memberkati ke atas engkau, dan mengumpulkan di antara engkau berdua dalam kebaikan. Ya. Itu doa untuk pengantin baru. Ya. Nah, pengantin lama tak ada disebut sini ya, ini pengantin baru. Ya. Baik ya. Satu lagi hadis 176. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, ia bersabda, Iza tazawwaja ahadukum ra'ah, apabila ya mengahwini oleh seseorang kamu akan seorang perempuan, awis taro khadiman, atau dia membeli khadam atau seorang khadam, iaitu hamba, fal yakul, maka hendaklah ia katakan, ya, ayat tengok barisnya ya, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaihi. Sampai situ. Ya. Jadi ya, bila seorang ya atau dikatakan pengantin baru, ya, maka si pengantin ni ya dia berdoa kepada Allah ya untuk minta kebaikan ya daripada Allah. Jadi ya semoga ya bakal atau semoga istrinya ya dalam kebaikan buat dia. Jadi kena bacalah doa ini. Allahumma inni as'aluka khairaha. Wahai Allah, sungguh aku mohon kepadamu akan kebaikannya. Wa khairu ma jabaltaha alaihi, dan kebaikan apa yang kau telah ciptakan ke atasnya. Wa a'udzubika min syarriha, dan aku berlindung denganmu daripada kejahatannya. Wa syarri ma jabaltaha alaihi, dan kejahatan apa yang kau telah ciptakan dia ke atasnya. Ya. Jadi ada orang bertanya, ya, ini untuk suami saja. Ya, bagaimana dengan isteri? Jadi kalau dengan isteri boleh, ya, dengan tukarkan domir je lah. Ya, mudah-mudahan ya suami dapat suami yang ya baik ya buat dia. Ya, dan ya mohon kepada Allah ya kebaikan daripada itu. Jadi tukar domir. Apa domirnya tukar? Yang bunyi ha untuk perempuan tu tukar jadi hu. Ya. Ya, lelaki. Mana perempuan, isteri, dia boleh berdoa kepada Allah Taala ya untuk suaminya yang baru ni. Ya. Jadi kena tukar domir. Allah, saya tengok ya domirnya kalau nak diletak-letak tanda boleh. Allahumma inni as'aluka khairahu. Ha tu perempuan, tukar jadi hu. Khairahu. Wa khaira ma jabal tahu. Alaihi tahu itu kak ya. Jabal tahu. Okey. Alaihi. Kemudian wa a'udzubika min syarrihi. Jangan syarriha. Syarrihu ya salah. Min syarrihi, sebab bunyi bawah kena bunyi domir bawah. Min syarrihi, ha bawahi, wa syarri ma jabal tahu. Bukan jambal tahi, jabal tahu alaihi. Ya. Saya ulang untuk perempuan baca, untuk lelaki ya. Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jabal tahu alaihi. Wa a'udzubika min syarrihi ya, jangan syarihu ya. Syarrihi wa syarri ma jabal tahu alaihi. Ya. Kalau kita bukan hanya ya
kita kita boleh ajarkan kepada bakal-bakal pengantin. Kalau daripada keluarga kita kalangan perempuan, kita ajar dia doa ini, domir lelaki. Kalau keluarga kita daripada kalangan lelaki pula, kita ajarkan dia lah untuk domir tu tak payah tukar. Tulislah yang ni. Bagi dia baca. Dia bacakan. Sebab awal-awal jalan yang nak ditempuh tu, semoga jalan itu penuh dengan kebaikan. Boleh ajarkan. Dan begitu juga katanya di sini, wa izas tara ba'iran, dan apabila ia membeli unta, dia akan unta, fal yahus, maka hendaklah ia pegang bizurati sanamihi, di hujung kelasnya. Kelasnya ni tali ras, tali yang pegang leher tu. Kalau kuda tu ada tali yang pegang leher tu. Jadi tali tu kita pegang dekat dengan leher tu. Kita bacakan pada binatang yang kita beli. Jadi jangan kita sangkakan untuk unta saja, sebab unta tu satu contoh. Jadi kalau lembu, kambing ke, kita boleh pegang tali leher tu dan kita bacakan doa ini. Wal yakul misla zalik, dan dalam ia katakan seumpama itu. Rupanya boleh juga. Kita bacakan untuk binatang. Semoga binatang itu jadi jinak. Jadi baik. Atau jinak. Faham Okey. Ambil pengetahuan lah. Baik, 177 177 anin Nabi SAW, dari Nabi, kita catatkan dari Nabi SAW, ia bersabda, kalau bahawasanya seseorang kamu apabila ia mendatangi akan isterinya, ia berkata, dengan nama Allah, wahai Allah, jauhkanlah kami dari syaitan, dan jauhkanlah akan syaitan dari apa yang engkau telah rezekikan kami. Noktah. Maka ditakdirkan, sambung maka ditakdirkan di antara keduanya dapat anak, tidak ia membahayakan akannya oleh syaitan selama-lamanya. Tengok Hadis apa? Catatkan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Saya semula. Anin Nabi SAW, ia bersabda, lau anna ahadakum iza ata ahlahu, kalau bahawasanya seseorang kamu apabila ia mendatangi akan isterinya, gunakan bahasa yang indah dengan makna mendatangi.
Yang dimaksudkan ialah mencampuri. Ya. Dia mengucapkan, si suami ini mengucapkan Bismillah, Allahumma janibna syaitan. Wajanni ke bawah, baris sabdu baris bawah bunyi bawah. Wajanni bis syaitana ma razaqtana. Sampai situ. Ya. Bismillah, Allahumma janibna syaitan wajanni bis syaitana ma razaqtana. Ya. Mana dengan nama Allah, wahai Allah, jauhkanlah kami dari syaitan dan jauhkanlah akan syaitan dari apa yang Engkau telah rezekikan kami. Ya. Jadi ya, bacaan ini ya, dia punya kelebihannya. Ya, dikatakan oleh Nabi. Faqudiya bainahuma. Tadi doa sampai itu ya, razaqtana. Kemudian faqudiya bainahuma. Ya, maka ditakdirkanlah di antara keduanya baladun dapat anak. Lam yadurruhu syaitan abadan. Tidak ia membahayakan dia oleh syaitan selama-lamanya. Tengok, abadan. Ya, selama-lamanya. Ini kadang hal-hal yang macam ni, kalau dalam kursus perkahwinan, ya ada baiknya ya diajarkan hal-hal yang sebegini. Sebab ya, bayangkanlah kalau zuriat itu dia tidak diganggu oleh syaitan dan syaitan tidak dapat membahayakan dia, sudah tentulah zuriat ini ia menjadi zuriat yang baik, yang maknanya ya, terpimpin ke jalan yang benar. Sebab apa? Ya, syaitan tak dapat ganggu dia. Ini ya disebabkan selalu ya, anak-anak ya, bayi lagi kadang ada dapat gangguan. Ya. Jadi ya, terkadang ia berpunca daripada asas ya, menanam tadi tidak baca doa. Ya, ketika menanam benih tidak baca doa. Itulah puncanya kadang ya, gangguan-gangguan datang daripada syaitan ini. Sedangkan doa ini Nabi kata ya, maka ditakdirkan keduanya dapat anak. Ya, anak itu tidak dapat dibahayakan oleh syaitan selama-lamanya. Ya. Jadi doanya apa? Bismillah, Allahumma janibna syaitan wa janibis syaitana ma razaqtana. Hal ini juga kita kena ya, kalau bolehlah kita yang dah faham ni, yang dah tahu ni, ya kita ajarkanlah kepada mereka yang bakal nak mendirikan rumah tangga. Ya, kalau seandainya si suami ni ya jenis tak tahu, ya maka si isteri ajar. Si isteri ajar. Ya. Pandai pula kalau nak makan. Dah baca doa belum? Bukan main, cepat je. Dah baca doa belum? Ya. Bila nak makan. Ya. Jadi hal itu pun ya maknanya si isteri juga boleh menegur dan mengajar ya dengan bacaan ini. Kalau si suami tidak tahu, ya tidak faham, lupa, ya. Jadi hal ini hendaklah diajarkan kepada terutama ya kepada yang ya, mendirikan rumah tangga, baru mendirikan rumah tangga. Maka habisnya mengenai tentang babun nikah. Ya, habisnya sampai situ ya. Jadi adalah perkara-perkara penting, doa-doa penting yang boleh ya kita manfaatkan. Baik, sekarang kita masuk satu tajuk baru, muka surat 83. Fil wiladah. Ya, fil wiladah. Ya, dari hal kelahiran. Dari hal kelahiran. Cetakan 178. Telah berkata Abu Rafi. Telah berkata Abu Rafi radhiyallahu anhu,
Aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia telah mengazankan pada telinga Hasan bin Ali ketika kelahirannya. Ketika telah melahirkannya oleh Fatimah radhiyallahu anha dengan azan solat. Nokta hadis riwayat Ibnu Sunni dengan Ibnu Sunni dengan sanad-sanad yang lemah. Baik. Saya masuk mula. Nanti kalau ada nak tanya boleh tanya. Ini tentang wiladah, tentang kelahiran ya, tentang kelahiran. Jadi qala Abu Rafi, telah berkata Abu Rafi radhiyallahu anhu, raaitu Rasulullah SAW, aku telah melihat Rasulullah SAW. Azana fi uzunil Hasan ibn Ali. Ia telah mengazankan pada telinga Hasan bin Ali khina waladatul Fatimah radhiyallahu anha. Ketika telah melahirkan dia, iaitu Fatimah radhiyallahu anha, bisalah dengan azan solat. Rawahu Ibnu Sunni bi isnadin dhaif. Hadis riwayat Ibnu Sunni dengan sanad yang lemah. Jadi dalam hadis ini kena faham kenapa diletak hadis ini. Sedangkan hadis ini adalah hadis yang lemah. Nak memberitahu selama ini masyarakat kita mengazankan bayi sebenarnya beramal dengan hadis dhaif, dengan hadis lemah. Jadi kalau siapa faham, dia tidak akan melakukan azan kepada bayi yang yang baru dilahirkan. Sebab yang kita lakukan itu, kita telah beramal dengan hadis dhaif, hadis lemah. Hadis lemah ini tidak boleh jadikan hujah, dalil ataupun alasan. Sebab itu, apa sebaiknya? Sebaiknya ialah kita doakan dia macam mana yang kita sudah belajar pada surah Ali Imran. Ingat kan? Surah Ali Imran yang kita dah belajar ayat 36. Ingat tak? Ayat 36. Buat catatan. Kalau yang dah lupa tu, catatkan balik. Dalam surah Ali Imran ayat 36, Ibu Maryam telah mendoakan untuk Maryam. Inni samaituha Maryam wa inni uizuha bika wa zuriyataha minasyaitonir rajim. Kata dia, aku sudah namakan dia Maryam. Dan sesungguhnya aku lindungkan dia dengan engkau dan zuriatnya daripada syaitan yang direjam. Jadi doa ini kena ambil ingat, iaitu inni uizuha bika wa zuriyataha minasyaitonir rajim. Ini kat situ. Tapi kalau kita nak bacakan doa ini, kita boleh sebut Rabbi. Sebab Rabbi itu kita menyeru Allah, wahai Tuhanku. Rabbi itu wahai Tuhan, tambah Rabbi saja. Rabbi inni uizuha bika wa zuriyataha minasyaitonir rajim. Wahai Tuhanku, aku lindungkan dia
dengan engkau dan zuriatnya daripada syaitan yang direjam. Ya, ingat lagi ya, ayat yang ke-36 surah Ali Imran. Ya, jadi kena tambah perkataan Rabbi. Sebaiknya ya, kalau dapat kita pangku dia, ya, kita menghadap wajah dia dan kita bacakan doa ini. Ya, kalau dia buai, ya, kita tak angkat daripada buainya, ya, kita hadapkan wajah kita, ya, ke wajahnya, ya, atau sambil memegang, ya, dahinya, ya, kita bacakanlah doa ini. Ya, Rabbi inni u'izuha bika wa zuriyataha minasyaitonir rajim. Tapi kena faham ya, dhamir ini untuk Maryam perempuan. Kalau yang kita bacakan ya, bayi lelaki, kita kena tukar dhamir dalam Quran tu yang ha tukar jadi hu ya. U'izuhu bika wa zuriyatahu. Kalau lelaki, itu kena tahu juga mengenai tentang dhamir ganti nama. Ya, pertukaran ganti nama. Yang ha tu untuk perempuan, iaitu asalnya kepada Maryam. Kalau anak perempuan tak payah tukarlah. Kalau anak lelaki, ya, tukarlah kepada u'izuhu wa zuriyatahu. Yang ha tu tukar jadi hu ya. Macam kita baca doa apa yang selalu diajar, doa solat jenazah, Allahumma ghafir lahu warhamhu. Bila perempuan, Allahumma ghafir laha warhamha. Itu dhamir, pertukaran dhamir ya. Okey, ya. Jadi yang baiknya, yang kekalnya ialah kita bacakan doa, sebab Allah akan lindungi dia, si bayi ini, ya, sampai kepada zuriatnya juga. Zuriat bayi ini pun Allah akan lindungi dia daripada syaitan yang direjam. Wah, kan bagus ya. Ini kita sibuk dengan nak mengazankan, tapi yang kita buat hadis dhaif, hadis lemah ya. Sedangkan azan, power dia tahu tak azan, power azan bila kita azankan lari syaitan. Bila habis azan, syaitan datang. Tengok. Sekejap sangat power dia. Sedangkan doa ni sampai zuriat. Mana nak pilih? Tak payahlah sibuk-sibuk ibu-ibu yang nak bersalin tu. Yang nak mencari tukang azan. Ibu sendiri pun boleh doakan anaknya. Ya, ayahnya boleh doakan anak ini. Kita yang ziarah-ziarah ni, ya, ziarah-ziarah jumpa bayi baru ni, kita kena, ya, doakan dengan doa ini. Ya, kalau semua zuriatnya, ya, tak ada gangguan syaitan, kan baik umat akan datang. Ya, umat itu akan jadi baik. Hal-hal macam ni jangan dianggap remeh ya, dalam Islam. Benda ni penting ya. Daripada mula kita dah tanamkan, ya, sesuatu yang baik, benih yang baik, maka dia akan tumbuh yang baik. Macam itulah ya. Baik, kita sambung lagi. Hadis 179 ya. Jadi faham ya, selama ini yang kita amalkan azan ni, ni dia punya hadisnya. Ya, hadis dhaif ya. Tak payah sibuk-sibuk nak cari orang tukang azan, tak payah sibuk ya. Sendiri doakan tu lagi baik, lagi power. 179. Dan telah berkata Aisyah radhiyallahu anha, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia didatangkan dengan anak-anak. Lalu ia doakan untuk mereka
dengan keberkatan. Dan ia tahnikkan mereka. Dan ia tahnikkan mereka. Noktah. Hadis riwayat Abu Daud. Saya masuk mula ya. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha. Kalau perempuan radhiyallahu anha, kalau lelaki anhu. Ya, tengok cara meletakkan dhamir tu. Dan telah berkata Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah SAW adalah Rasulullah SAW katanya yu'ta bis sibyani. Adalah Rasulullah SAW didatangkan dengan anak-anak. Fayad'u, lalu ia doakan lahum kepada mereka bil barakah, dengan keberkatan, wa yuhannikuhum, dan ia tahnikkan mereka. Ya. Baik. Ini salah satu daripada budaya mereka. Ya, orang Arab ni. Yang mana yang berdekatan lah, yang berdekatan. Bila dia dapat anak kecil, ya, dia akan jumpakan kepada Rasul. Jumpakan kepada Rasul, nak minta tolong Rasul doa. Ya, doakan. Jadi Rasul akan doakan keberkatan. Bukan susah, kita pun boleh. Ya, kalau ya ada ya anak kecil ataupun baby lah, ya, berhadapan dengan kita, kita ziarah baby pun kita boleh ya doakan. Selain daripada doa tadi, surah Ali Imran, kita juga boleh doakan, ya Allah, Engkau berkatilah ya anak ini. Engkau berkatilah anak ini. Pun dah cukup. Atau ya Allah, Engkau berkatilah ya kehidupannya dan keturunannya. Pun boleh juga. Berkat, sebut berkat saja. Bukan susah sangat pun. Ya, ya Allah, Engkau berkatilah anak ini, ya Allah. Pun dah cukup. Ya. Engkau ya Allah, Engkau berkatilah anak ini dan kehidupannya. Ya. Dan keturunannya kalau nak panjangkan lagi. Ya. Pun tak mengapa. Sebut macam tu. Ya. Dan Rasul juga mentahnikkan mereka. Ini tahnik ni ada diterangkan bawah nota tu. Ahtaniku antalina tamro. Tahnik itu ialah melenyitkan tamar. Suma taduluku bihanika sobi. Kemudian ia pun ia hulurkan ataupun ia masukkan tahnik tadi kepada si baby. Ya. Kepada si baby. Ya. Wal atku zabul syataini lisobi wa wahida lil unsa. Ini kalau dia ada juga ya, bukan hanya itu yang bawah tu tak. Ini yang atas ni ya tahnik. Tahnik ni kita melenyitkan kurma, lenyit sampai lembut sampai hancur sikit. Tak banyaklah sikit dia. Kemudian letakkan di langit ya. Kat ibu jari tu masukkan dalam mulut ya, ditolakkan ke langit ya. Itu kalau orang pandai tahnik tu. Ya, hidung si baby ni mancung. Dia boleh mancung. Ya. Kalau pandai tahnik kan. Ya. Kalau tak ada kurma, carilah apa-apa manisan. Ya, manisan yang banyak-banyak sikit je, yang asal ada kesan-kesan di ibu jari tu. Ya. Tahnikkan. Ya. Jadi kalau bawa baby, ada jumpa orang alim, ya, tolong berikan kat dia, minta dia doakan keberkatan. Ini jarang kadang orang kita buat macam tu. Peluang tu. Bila jumpa orang alim, kita ada bawa budak kecil, anak kecil, baby. Ya, kita bagi kat dia, suruh dia minta doakan. Ataupun ya, kita pegang dia, minta tolong dia doakan. Tak apa.
Ini penting ni. Jadi, ya, zaman Nabi macam tu. Ya, dia tak bagi peluk dia, jumpa Nabi, dia minta tolong Nabi doakan. Keberkatan. Ya. Jadi peluang tu ambil. Ya. Kalau jumpa orang-orang alim, kita bawa baby, minta tolong dia doakan keberkatan. Ya. Tuan tolong doakan keberkatan, ya, anak ni. Cakap dengan dia macam tu. Ya. Minta tolong doakan keberkatan untuk anak ni. InsyaAllah. Ya. Mudah-mudahan, ya, doa itu diaminkan di malaikat. Ya, makbul berkat, ya, kehidupan anak ni. Ya. Baik, 180 ya. Dan dari Amru bin Shu'aib. Sebab tulisan Arab ni kadang keliru antara Umar Al-Khattab, ya, dengan, ya, Ain Mim Ra bin Shu'aib. Jadi sebab itu Ain Mim Ra tu diletak waw. Ya. Kalau nak diwakafkan jadi Amr. Ya, Ain Mim Ra juga. Bunyi, kalau tak ada baris macam bunyi Umar. Jadi nak membezakan diletak waw. Artinya Ain Mim Ra ni bukan Umar Al-Khattab. Ain Mim Ra ialah Amru bin Shu'aib. Ya. Amru bin Shu'aib dari bapanya, dari datuknya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawasanya ia menyuruh dengan memberi nama hari kelahiran hari yang ketujuh dan membuang kotoran darinya dan akekah. Noktah, hadis riwayat Tirmizi, dan ia berkata hadis hasan. Baik, saya masuk mula ya. An Amru bin Shu'aib an abi an jaddihi. Dari Amru bin Shu'aib bin dari bapanya, dari datuknya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, bisa dalam hadis ada Ain Mim Ra tu bukan Umar ya. Kalau ada waw. Kalau ada waw tu maknanya bukan Umar Al-Khattab, Amru atau Amr. Ya. Sebab Arab ni dia tak ada baris. Ya, kita Arab ni tak ada baris, Ain Mim Ra juga. Ya. Jadi anda membezakan Umar tak Umar ada waw. Itu je. Ya. Dari Nabi SAW, annahu amara bitasmiyatil mauludi yauma sabi'ih. Bahawasanya dia menyuruh memberi nama hari kelahirannya pada hari yang ketujuh. Mana hari ketujuh ni penting ya. Pentingnya pertama, ia letak dia nama. Jangan tak ada nama lagi. Letak dia nama. Ya. Yang kedua, ya, kita nak tahu, ya, wa wada'il aza anhu, dan membuang kotoran darinya. Buang kotoran ni mana kita cukur rambut yang dibawa dari perut. Kita cukur. Biar dia tumbuh baru. Itu maknanya yang dikatakan kotoran, buang kotoran. Kita suruh botakkan dia. Ya. Buang rambut yang, ya, mengiringi dia. Kita buang dia. Yang ketiga, wal atq, dan akekah. Akekah ini ditulis nota bawah, wal atqu zabhu syataini lis-sabi wa wahida lil unsa.
Iaitu menyembelih 2 kambing untuk anak lelaki dan seekor untuk anak perempuan. Ini akikah ya. Kalau kita ada anak, kalau anak tu anak lelaki, ya, buatlah akikah 2 kambing. Kalau anak perempuan seekor kambing. Ya. Akikah ni boleh kita panggil orang buat jamuan, ya, ataupun kita masakkan bagi-bagi kepada jiran tetangga, kecuali yang bukan muslim ya. Bukan muslim tu mana kita tak payah bagi untuk akikah jadi di sini perlu diingatkan tentang hukum akikah. Hukum akikah ini hari yang ke-7 ataupun ada hadis lain hari yang ke-14, 7 kali 2 14. Ataupun hadis lagi lemah lah hadis tu tadi hari 21. Itu hadis tu lemah. Yang baiknya hari yang ke-7. Paling baik. Kalau tak dapat hari yang ke-14. Tak mesti anak itu ada kat situ, tak apa. Kalau dia kat hospital ke apa ke, makna akikah tu boleh dilaksanakan. Walaupun anak itu di hospital. Contohnya Jadi sunnah dia ialah memberi nama, membuang kotoran dan juga mengakikahkan dia. Tapi masalah kita, masyarakat kita ni satu. Akikah ni tak kira waktu. Bila-bila dia boleh berakikah. Ini silap sebenarnya silap. Akikah ni sebenarnya ada waktu dia. Waktunya lah hari ke-7 atau hari ke-14 atau hari selemah hari ke-21. Kita bila dijemput kenduri akikah tanya tanya siapa yang akikah. Rupanya yang akikah tu mak pengantin. Mak pengantin yang nak jadi pengantin tu. Yang nak jadi pengantin tu. Nak naik pelamin baru nak akikah. Tengok. Kadang budak dah berlari, kadang budak dah dah 3 bulan, kadang dah ada yang 3 tahun buat kenduri akikah. Ini silap sama dengan kita berkorban. Boleh tak kita hari-hari berkorban? Hari yang kita suka kita korban je. Tak ada. Hari korban ialah raya korban. Begitu juga dengan zakat fitrah. Ada dia punya waktu dia. Jadi bagaimana dengan anak-anak yang tak dapat diakikahkan? Kalau yang terlepas daripada akikah, tak payahlah buat akikah, buatlah korban. Kita masukkan dalam korban. Jadi nama si anak tu masukkan dalam senarai korban. Kena ingat sebab orang masyarakat kita tak tahulah macam mana dia punya pahaman dia. Akikah ni bila-bila masa dia buat. Nak bila-bila masa dia buat. Tak boleh macam tu. Kita yang dulu dah lepas-lepas lah. Yang akan datang tu ingatkan baliklah hal ini. Hari akikah tu ialah hari yang ke-7 ataupun hari yang ke-14. Bukan hari 6, hari 5 bukan hari jatuhnya hari yang ke-7 dari kelahiran. Jatuhnya hari yang ke-14 dari kelahiran. Macam tu. Itu yang terbaik lah 14. Kalau ada 21 hari itu saya kata tadi apa? Hadis yang dhaif, yang lemah. Baik, harap dapat faham. Kalau yang tak dapat akikah, larikan, namakan besok ada masa, ada peluang dan ada rezeki, masukkan kepada senarai korban. Tak ada salahnya. Janganlah akikah suka hati hari. Kadang anak dah berlari akikah. Tak ikut waktu betul, tak ikut hukum. Baik, kalau ada pertanyaan boleh tanyalah kejap Saya buka balik mic. Saya.
Kejap je. Okey. Buka balik. Buka mic.